airport Mukah. Kerana airport Mukah dinaik taraf. Kalau dulu hanya untuk kapal terbang yang 12 seater iaitu Twin Otter. Sekarang ni ATR iaitu lebih ramai lagi penumpang akan boleh mendarat di Mukah. Sewaktu peresmian tadi, Yang Berhormat Menteri Pengangkutan Datuk Seri Wee Ka Siok, selain daripada Mukah, dia kata tiga lagi lapangan terbang akan dibina untuk memudahkan hubungan flight ataupun penerbangan secara direct daripada Kuching. Ada tiga lagi. Dan salah satu tiga tersebut, airport yang akan dibina adalah di Kapit ini sendiri. Jadi bermakna Kapit bukan saja mempunyai jalan yang baik, tetapi juga akan mempunyai airport sendiri. Jadi sebesar mana dan sebagainya, mungkin Datuk Alex boleh berbincang dengan Datuk Seri Wee Ka Siok tentang perkara ini.